Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Dah jadi besar skrin. So, cikgu ucapkan tahniah kepada awak semua kerana masih lagi kekal untuk topik kita yang seterusnya. Jadi hari ini kita sambung lagi dengan subtopik iaitu 1.2 rangsangan dan gerak balas dalam manusia. Okay. Apa itu bentuk rangsangan? Okay. Dan topik dalam subtopik yang ini, awak boleh, mestilah boleh melakarkan struktur organ geria dan terangkan fungsi dia. Ha, okay. Dan kepekaan rangsangan dia di mana? Okay. Okay. So, cikgu ringkaskan di sini. Dalam topik ini, awak akan kenal tentang struktur organ geria. Okay. Struktur organ geria. Macam mana struktur organ geria ni yang dimaksudkan? Okey, mesti tahu label-label struktur organ geria awak. Okey, jadi manusia ada berapa organ geria? Cepat-cepat jawab. Tada. Okey, saya tunjuk baby lah eh. Okey, ini adalah organ geria manusia. Pada seorang kanak-kanak kecil ataupun baby ataupun awak dulu, tapi sekarang awak dah besar pun samalah juga. Kita ada 5 organ geria. Okey, tengok organ geria yang pertama. Okey. Mata. Ha, okey. Mata. Jadi mata ini adalah organ geria untuk geria apa? Untuk membolehkan kita melakukan geria apa? Okey, mata untuk melihat, geria penglihatan. Okey, organ geria yang seterusnya ialah untuk mendengar. Okey, mendengar melibatkan organ yang bernama telinga. Ingat bila tanya organ telinga, fungsi dia untuk melakukan pendengaran, untuk mendengar. Organ yang seterusnya adalah okey, hidung kita. So, ini hidung baby. Ini hidung cikgu. So, hidung ini melakukan geria apa? Terdapat geria apa? Geria bau. Okey. Dan seterusnya kita ada organ yang keempat iaitu untuk merasa. Geria rasa kita menggunakan organ lidah. Okey. Dan organ yang seterusnya ialah geria sentuhan. Ha, cikgu tunjuk kat lengan baby tu ya. Ha, iaitu organnya kulit. Okey. Okey, kita terus kepada geria penglihatan iaitu organ mata. Okey, awak mesti kenal organ mata ni daripada pandangan hadapan mata daripada luar. Okey, ada 3 bahagian mata. Okay. Ada 3 bahagian mata yang perlu awak kenal. Yang pertama ialah pupil, sklera dan iris. Okay. Apa kata awak ikut cikgu? Pupil, sklera dan juga iris. Saya ibu guna mana iris pula. Okey, sedap kan? So, ada 3 bahagian di luar mata kita. Yang mana satu pupil? Okay, kita tengok ya. Oh. Okey. Kalau perempuan ni suka sangat pakai contact lens yang warna-warna tu kan, yang boleh bertukar dia punya warna dalam mata tu. So yang bertukar warna dalam mata tu ialah iris. Iris. Okey. Jadi contact lens tu dia buat macam warna dia tu, dia tukar warna di situ. Bila kita pakai lekat kat mata, akan nampak iris warna macam-macam lah. Tapi kalau yang reality punya, dia tak warna macam-macam lah. Okey. Iris. Tengoklah bahagian mana. Sklera ialah bahagian mata awak yang berwarna putih. Ha ni. Saya selok sikit. Nampaklah putih. Okey. Macam bola mata kita kan. Dan pupil yang mana? Yang tengah-tengah. Bahagian mata hitam kita. Okey. Bahagian mata hitam kita tu yang tengah lagi tu. Bila awak perhatikan mata kawan awak ada yang tengah, bulat, dalam. Dia nampak itu adalah pupil. Okey. Tengah dalam mata, sklera ialah yang berwarna putih dan iris ialah
bahagian sekeliling pupil. Okey. Boleh teruskan ya? Okey. Ni banyak. Okey, kita tengok ni bila yang ni banyak, saya kena kecilkan kamera. Okey. Tak mana. Okey, ini adalah struktur berbola mata kita dalam sebelah dalam. Kalau kita korek keluar tu mustahillah kecuali awak doktor, awak melakukan pembedahan pembelajaran, awak akan buat pembedahan macam itulah untuk lihat berbola mata. Okey. First of all, cikgu nak habaq tentang ada tiga lapisan mata. Okay. Berbola mata awak, seketul bulat tu daripada luar, ada tiga lapisan. Tengok yang belakang ni ya. Yang belakang ni. Okey, lapisan pertama adalah sklera yang tadi kalau kita tengok daripada depan mata kita nampak berwarna putih. Sklera. Okey. Koroid, lapisan yang kedua, okay, dia berwarna hitam. Dan lapisan ketiga ialah retina. Okey. Retina, sklera, koroid dan retina. Okey, sklera ini fungsi dia awak boleh cari dalam kutek. Cikgu nak awak biasakan diri dengan nama dia. Okey. Dan koroid ini adalah untuk mencegah pantulan cahaya dalam mata. Okey. Dan ia juga membekalkan oksigen serta nutrien kepada mata. Dan lapisan yang paling penting ni yang cikgu nak tunjuk adalah lapisan retina ni. Okey. Lapisan retina yang berwarna kuning ini. Okey, warna kuning, dalam ni warna kuning, dia buat warna kuning. Dia ada sel-sel deria penglihatan. Okey, nanti kita tengok. Okey. So, retina fungsi dia mengandungi fotoreseptor untuk mengesan cahaya dan di situ dia akan menghasilkan impuls saraf. Okey, di lapisan retina ini terdapat lagi dua. Okay, lagi dua bintik yang kita kenali sebagai bintik. Bintik kuning dan juga bintik buta. Bintik kuning dan juga bintik buta. Jadi bintik kuning, cuba tengok dia betul-betul duduk straight dengan pupil tadi. Masuk tu boleh nampak bintik kuning kan. Okey, so bintik kuning adalah bahagian retina mata yang paling peka. Okey, peka terhadap cahaya. Dan kenapa dia peka terhadap cahaya? Sebab mengandungi banyak fotoreseptor. Sel-sel reseptor cahaya. Okay, dia akan detect cahaya. Jadi, dia duduk direct. Nampak duduk direct. Bintik kuning, ingatlah, adalah bahagian yang paling peka cahaya. Okey. Bintik buta. Bintik buta ni situasi bila mana awak sedang membawa kenderaan, especially motor. Bila awak pandang ke sisi tapi awak tak toleh kepala awak, awak akan dapati ada satu bahagian yang tidak dapat awak kesan. Awak tak dapat lihat dengan mata awak. Okay. Sebintik buta ini adalah bahagian pada retina yang tidak peka kepada cahaya. Tadi peka sangat tak cahaya bintik kuning. Ni bintik buta sebab tu dia panggil bintik buta. Sebab dia tak peka kepada cahaya kerana tiada foto reseptor. Dan di situ terdapat laluan keluar gentian saraf optik. Okey, laluan keluar gentian saraf optik. Siapa bawa hantar tugasan ni dulu ni? Okey. So, kita tengok yang seterusnya bahagian mata. Okey, ha dia ni. Saraf optik retina ke otak. Okey, yang mana dia menghubungkan retina ke otak. Okey. So, kita tengok bahagian depan mata. Kenapa bintik buta lagi? Oh, ni salah label. Sorry eh. Yang bawah ni ialah conjunctiva. Okay. Conjunctiva. Okey, tak apa, abaikan. So, abaikan bintik buta yang bawah ni lah. Okey. So, bahagian luar mata awak yang merlik tu, yang bersinar, yang bila awak lekat contact lens tu, dia betul lapisan luar mata awak tu
itu adalah kornea. Okey, kornea terdapat di selaput depan mata awak. Okey, kornea. Kornea adalah lapisan lut sinar yang akan membiaskan dan fokuskan cahaya masuk ke dalam retina. Okey, selepas retina, kita tengok lapisan yang seterusnya ialah gula mair. Okey, lepas lapisan lut sinar dekat depan bola mata awak tu ada gula mair. Dia macam sikit saja kita panggil gula mair. Okey, gula mair adalah bendalil lut sinar yang akan mengekalkan bentuk berbola mata awak. Dalam masa yang sama, dia akan fokuskan cahaya daripada kornea tu masuk ke dalam mata. Nah, okay, inilah gula mair. Okey, pupil, bukaan mata. Daripada depan, kita akan nampak hitam gelap, bulat tu. Okey. Pupil ni adalah satu bukaan. Bukaan di tengah-tengah iris yang akan mengawal kuantiti cahaya yang masuk ke dalam mata kita. Jadi, kalau kita duduk kat tempat yang cerah, berapa luas pupil buka ke pupil tutup kalau kat tempat cerah? Which one? Dia buka luas ke dia buka bagi sempit? Okey. Awak jawab. Okey. Label yang seterusnya adalah kanta mata. Kanta mata inilah yang akan memfokuskan sama ada dekat ataupun jauh. Kita boleh fokus masa kita dekat dan juga jauh. Jadi, kanta mata ni sekejap saya baca ya. Kanta cembung. Sejenis kanta cembung lut sinar yang kenyal dan dia akan memfokuskan cahaya ke atas retina. So, mata saya, saya pakai kacamata. Okey, kacamata ini adalah kenapa saya pakai? Kenapa saya pakai? Okey, bagi kawan-kawan kamu yang pakai kacamata juga, kenapa? Okey, ini sebabkan oleh masalah mata lah. Jadi, masalah mata di bahagian mana? Okey. Itu soalan semua, soalan-soalan kibat. Aku jawab. Okey, dan yang ini ialah ligamen penggantung. Cuba tengok, ligamen penggantung dia akan gantung kanta mata atas dan juga bawah. Dan kita juga ada otot cilia. Tempat pendekatan ligamen penggantung tu kepada bahagian sklera mata. Okey. Semua ini adalah label-label mata yang perlu awak tahu fungsi dia. Tapi saya tak akan paksa awak untuk tulis fungsi dia. Cuma saya nak awak lukis. Okay. Awak mesti lukis dan labelkan. Cikgu, cikgu boleh tak print? Saya nak fikir. Okay, tak boleh. Tak boleh. Awak tak boleh print. Awak mesti lukis dan awak labelkan betul-betul. Okay. Berwarna. Okey, next. Saya cerita tentang ini. Okey, yang ni tak buat nota pun tak apa. Tapi saya nak beritahu awak tentang tak perlu lukis, tapi awak boleh photostat kalau awak nak photostat. Tapi kalau awak nak tulis, isi dia saja pun tak apa. Okey. So, isi dia saja ialah yang berwarna biru ni. Retina mempunyai dua fotoreseptor. Ingat lapisan ketiga mata kita belah dalam tu, kita sebut retina. Dan dia ada dua fotoreseptor yang kita sebut sebagai cell rod dan juga cell cone. Okay, cell rod dan juga cell cone. Okay, cuba tengok ya, yang mana cell rod. Cell rod ni yang berwarna biru. Dan cell cone yang berwarna orange. Cell rod dia peka kepada keamatan cahaya yang berbeza. Manakala cell cone peka kepada warna cahaya yang berbeza. Ingatlah, cell rod peka kepada cahaya yang berbeza. Keamatan cahaya maksudnya terang ke, kurang terang ke, itu dijalankan fungsi oleh cell rod. Manakala cell cone, dia mengenal pasti warna cahaya yang datang. Sama ada biru, merah ataupun hijau. Okey. Ini ialah organ